Rentas negeri dibenar, rakyat perlu lebih bersedia. Kerajaan Terengganu meminta kerjasama semua rakyat negeri ini untuk meningkatkan pematuhan prosedur operasi standard SOP selepas aktiviti rentas negeri dibenarkan. Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar berkata, perkara tersebut perlu diberi perhatian daripada pelbagai aspek oleh semua pihak. Tidak dapat tidak, itulah keadaan yang kita semua kena hadapi dan saya rasa bukan saja kita di negeri Terengganu tapi di seluruh negara akan berdepan dengan suasana yang sama. Kita melakukan persediaan minda, persediaan fizikal bagi hidup dalam keadaan endemik, iaitu kita tidak dapat lari daripada virus yang ada di sekeliling kita. Cuma kita harus, ianya harus diuruskan. Yang penting ialah SOP. Setiap aktiviti-aktiviti outdoor ini, sama ada tourism ataupun apa juga, termasuklah sukan sekalipun, akan mempunyai SOP-SOP yang tersendiri dan yang paling asasnya ialah penjarakan sosial dan memakai face mask lah di tempat-tempat awam. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan Hari Suka Negara 2021 peringkat negeri Terengganu di Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu. Hadir sama Setiausaha Kerajaan Negeri Muhammad Zahari Mat Azhar, Pengarah Jabatan Belia dan Sukan Negeri Terengganu JBSNT Muhammad Izwan Ismail dan Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Belia Sukan dan Badan Bukan Kerajaan NGO Wan Sukairi Wan Abdullah.